Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada tuan-tuan, puan-puan hadirin hadirat sekalian. Terima kasih diucapkan kerana sudi hadir ke pementasan teater pada malam ini. Kami dari seni berjaga Seni Berjaga UiTM Terengganu ingin menyampaikan pementasan antara. Pementasan antara ini menceritakan seorang wanita yang bernama Maria de Souza. Pada mulanya, beliau bukanlah seorang Muslim. Beliau berjaya memikat hati Rosman. Mereka bahagia dalam perkahwinan mereka. Tetapi sejak kehadiran Iwan, anaknya, mereka menjadi kelam kabut. Tidak tentu hala perkahwinan mereka. Rosman berusaha untuk membantu Maria dan juga dibantu oleh pembantu rumahnya, Kak Jah. Dari kami, kami harapkan anda dapat menikmati dan menghayati kisah kehidupan ini. Mempersilakan antara. Pakar-pakar itu berpendapat yang kita kena terima hakikat bahawa penyakit-penyakit skizofrenia dan keluarga mereka harus belajar untuk hidup bersama. Bukankah mustahak bagi kita dalam bidang kesihatan mental ini harus mencari kaedah sendiri? Skizofrenia adalah bukan penyakit otak. Ia merupakan keadaan bercelaru dan gangguan mental akibat daripada himpunan tekanan dan pengalaman insiden-insiden yang mencurigakan dan merunsingkan mereka. Kenapalah aku pilih di stupid profession? Kenapalah dulu aku tak jadi doktor je? Nanti orang kata, nurse ni garang lah, cekik darah lah. Maria, Maria makan ubat ya? Apa kata awak tarik nafas perlahan-lahan? Take a cleansing breath. Okey, sekarang cuba bagi tahu saya tentang suami awak, Rosman. Boleh bagi tahu saya tentang Iwan, anak awak? Dari kecil sampai sekarang, kenapa baru hari ini kau nak jerit-jerit dengan mak? Apa kata orang? Kapten kapal. Kapten kapal tak betul, Mai. Kapal tenggelam. Betul tak mak cakap ni? Maria de Souza yang I kenal biasanya prihatin. Sebab tu orang sayang you. You cantik, you baik. Rosman selalu telefon I. You tak pernah buat kerja rumah. Betul. Kak Jah ni ada buku catatan. Tapi Kak Jah nak bagi tahu Cik Man. Kak Jah ni bodoh, Cik Man. Kak Jah ni bodoh. Kak Jah sedar lagi. Kak Jah ni cuma orang kampung je. Oh, you tak kisah. Habis apa yang you kisah? You tak kisah pasal I. You tak kisah pasal Iwan. Apa yang you kisah? I nak semuanya sempurna. Bila I balik, semuanya cantik, kemas, sihat. Tapi doktor tahu, anak saya ni dia cacat, doktor. Dia cacat.
mati kena tendang. Apa tengok? Pergi! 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 Kenapa ni Maria? Maria? Maria, kenapa ni? Mana ada orang ni Maria? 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 Maria jeri-jeri macam ni, Maria ganggu orang lain. Maria tidur ya? Nurse, nurse, saya takut. Saya takut, nurse. Ada orang bisik dekat telinga saya. Orang-orang kat sini ada yang nak bunuh Maria. Saya. Ada yang nak racun saya. Maria, dengar sini. Saya takut, nurse. Dengar saya sini, takut. Maria jangan dengar semua tu. Semua tu tak benar. Sekarang ni waktu tidur, Maria tidur ya? Maria bangun, kita pergi tidur. Nurse. Tak ada Maria, tak ada. Mana pula orang tua ni? Kaja! Ya, Cik Maria. Where are my apple green tie and my dark green shoes? Mana? Apple tu Kaja tahulah Cik Maria. Green tu apa pula ya? Hijau muda lah bodoh. Oh, hijau muda. Baju tarian aku. Baju tarian, Kak Jah dah cuci dah. Kasut hijau pun Kak Jah dah basuh. Kau basuh! Hei, apa? Kau tahu tak? Aku nak pakai tau baju tu. Yang kau basuh tu kenapa? Macam mana Kak Jah dah tahu? Semalam kan Cik Mara dah pakai. Cik Mara kata baju tu dah berbau. Jadi Kak Jah basuhlah. Orang tak suruh buat, pergi buat. Oh,
penyanyak. Sudahlah. Keluar, kata keluar. Baik, baik Cik Maria. Pejabat tadi, you tak ada. Bila you tak? Tadi. Pukul berapa? Baru sekejap tadi. You pergi mana? Kejaplah. I nak main Iwan kejap. Mai, you tahu kan I dah lambat ni? Tolonglah. Hantar I sekarang. Cepat, Mai. Kejap aja tak boleh. You kan, macam tak tahu kan, kesesakan lalu lintas dekat Kuala Lumpur tu. Driver dia bawa perlahan, terhangut-hangut. Cepatlah, Man. Bagi Chan, I main dengan Iwan kejap. Hey. Boleh tak? Kalau ya pun, apa kata you hantar I dulu. Lepas tu, you nak main dengan benda tu, berapa lama pun, sekali you lah. Kelas you pukul berapa? Pukul 6, main pukul 6. Dah lambat dah ni. Lambat lagi kan kelas tu? Bagi I main Iwan kejap. Lepas tu, I hantar you. I dengar tadi Iwan masuk bilik you. Betul ke? Haa. Dia merangkak masuk. Aduh. Iwan sayang papa kan? Iwan dah pernah merangkak je nak? I bagi tahu dekat Kak Jah. I tak nak dia masuk dalam bilik kita lagi. Apa maksud you? Dia kan ada bilik sendiri. Kenapa dia perlu masuk dalam bilik kita? Tak. Iwan ni kan anak you. Apa salahnya kalau dia nak masuk bilik you? I tak suka dan I tak mahu. Tak faham ke? Tak. Memang I tak faham. Apa yang I faham pun, you bukan suka sangat kan I masuk bilik you? Tapi ini Iwan. Iwan anak you. Dia perlukan kasih sayang daripada seorang ibu. Jagaan daripada seorang ibu. Man, Kak Jah ada. Dia boleh uruskan semuanya. Sebab itulah yang awak dia. Ni pelik, Mak jadi siapa? Man. Ada lambat ni. Cepatlah. Kejap.
I nak main dengan Iwan. Rusuklah. Iwan membuang je. Maria? Maria? Apa? Tolong tukarkan diaper si Iwan kejap. I tak nak lah. Tak nak? Kenapa? Kak Jah! Kak Jah! Ya, Cik Maria. Kau urusan benda tu. Asyik-asyik Kak Jah. Asyik-asyik Kak Jah. Kak Jah. Kak Jah masuk je. Mak dia ada. Mak dia kan boleh buat. Baik, Cik Man. Hei! Kenapa you tak serahkan je benda dekat Kak Jah? Ha? You kan mak dia. Nak tukarkan diapers pun susah sangat ke? Ya! Yeah, memang susah! Sebab tak nak! Kenapa? I geli! You faham tak? I geli! Oh, okay. Now I know. You jijik kan? Ha? You jijik sebab Iwan ni cacat? Macam tu ke? Eh Maria! Bukan Iwan sorang je kanak-kanak dalam dunia ni macam tu! Ramai lagi yang senasib dengan dia. Takkan you tak boleh terima? Hey, I tak kisahlah. 1,000 ke? 2,000 ke? Hey, even 1,000,000 pun, I tak kisah. Oh, you tak kisah? Ha? Habis apa yang you kisah? You tak kisah pasal I? You tak kisah pasal Iwan? Apa yang you kisah? Man, kenapa cakap macam tu? I kisah tau pasal you. Kalau you kisah pasal I, dengarlah cakap I sikit. Hey Maria, can you show me some love? Some care? Man, I dah lambat. Boleh tak you hantar I sekarang? Boleh tak, Man? Maria, I... Hey, tak faham ke? Tak! Memang I tak faham! Kalau you cakap I tak faham, cuba you bagi I faham. Maybe kali ni kita dapat Iwan cacat. Tapi lain kali... Lain kali? What lain kali? Hey, I dah tak nak anak lagi tau. You faham tak? Apa maksud you? Ha? Maksud you seorang je dah cukup? Yes! Seorang anak cacat dah cukup. Siapa nak jaga dua orang anak cacat? You tahu? Hey! Mana pula dua orang anak cacat? Ha? Ini semua takdir. You tak faham ke? Tolonglah, Man. I dah serik tau. I tak nak anak lagi. I balik tadi, I ingat I nak tenangkan fikiran. Tapi bila you dengan feel you macam ni, I serabut dengan you, memang. You ni memang pentingkan diri. You memang selfish, Maria. Man, you tahu tak sekarang dah pukul berapa? I dah lambat tau. Hantar I. Man, Man, I cakap dengan you ni. Tolonglah. Man, hantar I. Oh, it's okay, Man. Kalau you tak nak hantar I, I boleh pergi naik taksi lah. Tak masalah pun. Maria, letak telefon tu. Maria, I cakap letak telefon tu. I yang hantar you. Cepat-cepat!
perangai hari ni. Hari ni saya tak ada mood tau nak main-main dengan awak. Maria tak nak makan ubat. Maria nak minum Milo. Maria nak minum Milo. Maria, awak jangan nak buat saya marah. Kalau saya marah, saya jadi hak tau. Maria kata, Maria tak nak makan ubat. Maria minum Milo! Kenapalah aku pilih di stupid profession? Kenapalah dulu aku tak jadi doktor je? Nanti orang kata, nurse ni garang lah. Cekik darah lah. Hish. Maria, makan ubat. Nanti, kalau jadi teruk, kalau sakit, aku tak nak peduli. Kenapa saya sendiri tak cakap lagi, Maria? Pergi duduk sana. Hei, Maria ni. Duduk sini. Maria, Maria makan ubat ya. Kalau tak, petang nanti Maria tak boleh pergi jalan tau dengan kawan Maria tu. Siapa nama dia? Siti. Siti? Siti ya? Dengan yang lagi seorang tu. Siapa nama dia? Tu! Iwan! Iwan ya? Iwan. Maria makan ubat ya? Nak, nak, nak. Dah lah kerja macam ni. Jadi orang gaji lah aku. Orang dah lah ramai. Pekerja pula tak ada. Ada cuti sakit lah. Apalah. Tapi dia tak tahu ada lagi sakit kat sini. Nurse. Nurse. Ini apa ya? Ini ubat ya? Ini? Ini apa? Ini air ya? Maria kata, Maria tak nak makan ubat, tak nak makan ubat lah! Hah! Maria! Tanya! Maria! Selamat petang, Cik Maria. Nak minum sekarang ke nak Kak Jabar dekat atas? Minum apa pula ni? Minum petanglah. Tengok tu. Pura-pura buat baik kat depan aku. Apa Cik Maria cakap ni, Cik Maria? Depan aku... Bukan main manis lagi. Belakang aku... Kau bapak aku, bukan? Masa pula Kak Jamu Pak Cik Maria? Tadi, tiap-tiap hari aku nampak kau berbual dengan Bai Roti, dengan Mrs. Suar, dengan pekerja saya tu kan? Kau berbual pasal apa ya? Hmm? Pasal Iwan kan? Ha? Astaghfirullahaladzim. Buat apalah Kak Jah nak berbual Iwan? Kak Jah tak pernah berbual dia, Cik Maria. Buat apalah Kak Jah nak berbual Iwan? Hei, dasar orang kampung tak sedar diri. Kau dah mengumpat. Kau tak nak mengaku pula ya? Ha? Cik Maria, dah pukul 5 ni. Dah makan ubat ke belum? Hei, kau nak jadi doktor aku pula sekarang ke? Kau dah memang tak puas hati kau. Hei, Kak Jah. Kak Jah, Maria, kenapa ni? You tahu tak? Dia mengumpat dengan Bai Roti kat depan tu. Apa dia mengumpat pun saya tak tahulah. Tapi, dia mengajak orang jalan gini-gini, you tahu tak? Yang you gelak tu kenapa? I gelak sebab I tengok you buat lah. Hey. Kat mana you nampak Iwan tadi? Kat situ. Oh, you duduk sini? Ha. Tapi you nampak kat situ. Ha. Ada sini yang tak nampak apa-apa pun. Memang
memanglah. Baru waktu tu dah pergi. Macam mana nampak? Maria, saya cuma boleh nampak pokok-pokok je kat depan tu, Maria. Hey, you pergi tanya Kak Aja. Dia bawa buku catatan, dia catat dan masuk dalam poket dia. Dia tu spy. Dia pengintip, Mat. Apa pula ni? Ha? Spy pengintip? Tuduh-tuduh orang apa benda ni? Hey, Man. I ni siapa? I ni isteri you tau. You tak percaya kat I? I bukan tak percaya kat you. Tapi you dah tuduh orang jadi spy, intip semua ni kenapa? Okay, fine. I tanya Kaja. Kaja? Kaja? Ada apa, Cik Man? Betul ke apa Cik Maria cakap? Cik Maria kata apa, Cik Man? Cik Maria cakap Kaja mengumpat Iwan. Kaja mengumpat Iwan dengan bayar roti, betul ke? Kenapa kau diam? Hey. Kenapa kau mengumpat? You duduk situ boleh tak? Ha? Ah, yang cakap dengan Kaja. You duduk di situ. Ah, cepatlah Kaja. Betul tak? Cik Man, Kaja banyak kerja ni, Cik Man. Apa pula ni, Kaja? Kaja nak cakap apa, Cik Man? Betul ke apa Cik Maria cakap? Memang betul. Maria, ya, you duduk buat situ. I cakap you duduk situ. Kaja, saya penat ni. Boleh tak cepat? Kaja nak cakap apa dia, Cik Man? Betul ke Kaja mengumpat Iwan dengan bayar roti? Buat tu. Mula-mula. Cik Man. Kaja tak nak datang. Lagipun Kaja ni ada mak. Tapi bila Kaja tengok Iwan, Kaja terus jatuh hati dekat dia. Kaja teringat anak Kaja yang dah mati tu. Bila Kak Jah datang sini, Kak Jah rasa seronok. Ada rumah besar, ada aircon, dah tak payah nak kipas macam dulu lagi. Cik Man bagi dia belanja dapur lagi, Cik Man. Kak Jah sedar lagi, Cik Man. Kak Jah ni cuma orang gaji dekat sini. Betul. Kak Jah ada berbual dengan Abang Roti tu. Dan dia buat Kak Jah gelak. Tapi bukan Bapak Iwan. Dia cerita macam mana dia boleh kena kejar anjing waktu mengorak bini dia dulu. Dia tu gemuk, Cik Man. Sebab tu dia lari macam tu. Bukan Kak Jah umpat Iwan. Cik Man, Cik Man. Ambil Kak Jah kerja kat sini. Jadi orang gaji kan, Cik Man? Tapi macam mana pula hari ni? Cik Man boleh tuduh Kak Jah jadi spy. Betul. Kak Jah ada buku catatan. Tapi Kak Jah nak bagi tahu Cik Man. Kak Jah ni bodoh, Cik Man. Kak Jah ni bodoh. Kak Jah ni cuma orang kampung. Tapi hari ni Kak Jah belajar benda baru. Hijau apple, hijau terang dan green. Kalau Cik Maria tak suka Kak Jah, marah-marah dekat Kak Jah, Kak Jah tak kisah. Tapi Cik Man,
kampung. Kak Jah minta maaf sangat Cik Maria. Kak Jah tak tahu orang gaji yang hina macam Kak Jah tak boleh bercakap dengan orang luar. Tak boleh gelak-gelak ya Cik Man. Cik Man tak boleh tak Kak Jah, Kak Jah tak tahu. Tak apa Cik Man. Cik Man tolong hantar Kak Jah dekat stesen bas pun. Jadilah Cik Man. Maafkan Kak Jah. Alah kawan kami dekat Kak Jah. Dah puas hati you? Ha? Hati dah puas dah? Eh, masuk kali ni dah 3 orang gaji you alah tau. Yang pertama tu Endang. Dia tu dah bagus dah. Tapi you, you yang tak puas dengan dia. You tuduh dia macam-macam. You tuduh dia pakai seluar dalam you yang mahal tu. You tuduh dia pakai ginju you. Tambah lagi you tuduh pula dia makan makanan dalam fridge kita. Padahal makanan tu memang dah busuk. Memang dah patut dibuang. I sendiri yang tengok. Kalau tak buang berulatlah. Lepas tu, tengoklah. I buang dia. Kemudian I kena pergi agensi bayar RM5,000. Hey, RM5,000 you ingat sikit ke? Lepas tu I ingat you suka cara dia. Suka cara masakan barang dia. Suka cara dia mengemas rumah. Cita rasa ni bagus konon kan? Ha? Tapi sekarang tengoklah apa jadi. You tuduh pula dia buat panggilan terangkau lama-lama. Ha? Tapi tak. Itu kecil lagi tau. You tuduh pula dia berbulan madu atas kata you. Tapi itu kecil lagi. You tuduh dia tidur dengan I. Eh! Dia tidur dengan I. Macam mana I tidur dengan dia? Ha? I pergi bilik dia, I merangkak malam-malam. Macam tu ke? Maria, you tahu, I menyesal tak buat betul-betul. Sebab kalau I buat betul-betul, lagi bagus. Kalau dengan you pun, I tak dapat apa. Lepas tu, I buang dia. I terpaksa pergi ceroh kampung, cari Kak Jah. Eh, you ingat senang ke nak cari Kak Jah? Sudahlah tu, sudahlah Mai. Belum. Belum lagi. Bukan senang nak cari Kak Jah. Kak Jah tu yang terbaik untuk kita. Yang terbaik. Dia dah buat semua hal dalam rumah ni dan you bebas. You boleh buat apa yang you nak. You boleh buat apa yang you suka. You boleh buat tarian berok you tu. Ha? Tapi you tengoklah macam mana you layan dia. You tengoklah sendiri. You layan dia macam anjing. Macam tu ke? Lepas tu, I buang dia. Sekarang tinggal kita bertiga. I, you, Iwan. You tak boleh buat kerja rumah. Tapi mulai saat ini, I nak you jadi tukang cuci. You jadi tukang kemas. Setiap kali I balik rumah ni, I nak semua hal dalam rumah ni beres. I tak nak dengar sebarang bantahan daripada you. Man, tapi ni tak boleh bantahan. I cakap tak ada bantahan. Man. Tak ada bantahan. Man, tolonglah I, Man. Boleh tak you tolong I pujuk? Boleh tak tolong I, you pujuk Kak Jah? Okay. Pujuk Kak Jah? Ha? Lepas apa yang you dah buat dekat dia? Macam tu ke? Tolonglah Mai. Dia dengar tak cakap you? Mai. Dia dengar cakap I? Ha. Ha? Kenapa dia dengar cakap I? Kenapa dia tak dengar cakap you? Sebab dia suka kat you. Dia suka I? Ha. Ha? Kenapa dia suka I? Sebab I layan dia baik. Sebab you layan dia macam jin mana entah. Macam tu ke? Ha? Tolonglah. I minta maaf kan? Tolong Mai. Maaf. Maaf, Konon. I tak tahulah.